Filem kartun animasi Upin dan Ipin, Keris Siamang Tunggal yang berjaya mencatat kutipan 26 juta ringgit turut memenangi filem cetera terbaik Festival Filem Animasi Antarabangsa 2019 di Montreal, Kanada. Terbaharu, syarikat penerbitan Les Copart Production bekerjasama dengan kumpulan Media Karang Kraft melancarkan buku konsep seni dan visual yang pertama di Malaysia. Pengarah urusan Les Copart Production, Burhanuddin Mat Razi berkata, buku tersebut sebagai rujukan bagi pelajar untuk memahami dengan lebih terperinci konsep seni dan visual tersebut. Dan buku ni kita tak boleh buat apa tu yang paperback punya version kan, kerana dia banyak gambar di dalamnya, jadi dia mesti high quality. Buku ni sebenarnya perbezaan dia, saya kira satu-satunya buku yang ada surat belanak. Kan? Setiap buku tu ada nombor siri. Pengurusi kumpulan Media Karang Kraft, Dato' Hussamuddin juga berkata kemungkinan buku tersebut akan diterjemahkan ke dalam bahasa Inggeris dan juga bahasa-bahasa lain. Buku yang dijual dengan harga RM199 boleh didapatkan melalui laman sesawang www.upinipinstore.com atau www.karangkraftmall.com.